Hello. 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 Ini pula burung baji matam. Hello. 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 Burung baji ni dia tak boleh duduk. Sikit-sikit dia kena duduk ramai-ramai baru dia tak boring. Nanti anak dia kita boleh ajak lah untuk free fly apa semua kan. Lagi lepas pun masih muda lagi, tak apa kita belah lepas dulu. Nanti petang akan buat tempat untuk pesong lepas. On the way, on the way. Burung baji ni special dia. Dia ada warna-warni. Lepas tu dia nak kena duduk ramai-ramai. Kalau masa mula-mula Mak Tan beli dulu, Mak Tan beli hanya 2 ekor. Lepas diam je sehari 2 hari, lepas diam je. Ni bila kita beli yang ramai-ramai, baru tengok lepas meriah kita letak lah. Nduin buayan lah. Lepas akan main atas buayan lah. Lepas makanan lepas, lepas makan sambal. Special dia lepas raja yang kupah. Makanan ni kita kena tengok ni. Kalau kata kita nampak macam banyak ni kan, kita kena tiup, kena embuih. Kadang-kadang hanya kulit saja duduk dalam tu sebab dia kupah. Hello. Hello. Cantik dia tengok. Lepas akan happy lah. Lepas sejenis burung yang happy. Tapi bila mereka dah dapat anak, kita boleh didik anak mereka tu supaya boleh free fly ke, boleh ajak cakap sikit-sikit kan. Sebab Mak Tan tengok sendiri ada orang ajak boleh cakap, tapi hanya boleh kata hello macam tu je lah. Dia gelagat. Dia akan main boyan. Dia akan main sama mereka lah. Pergi sana, pergi sini memang tak sunyi lah. Mereka pun spesies macam cockatiel juga. Cuma mereka kecil lah. Dan dia ada grade-grade dia lah. Tak silap atas ni grade B. Sekian, terima kasih kerana sudi menonton. Semoga bermanfaat dan menghiburkan anda semua. Jangan lupa subscribe dan like tau, dan komen.